Pilah Banglo nombor 99. Assalamualaikum, saya Ania Arifin memegang watak sebagai nurse dalam filem Banglo 99 yang akan ditayangkan pada 12 Disember 2019 tahun ini. Filem yang menyeramkan dan amat menakutkan. Dia punya orang kata pembunuhan tu korang bila korang tengok berbeza sangat sebab kita menggunakan banyak kru-kru production daripada luar negara. So perbezaan tu akan ada pada filem Banglo 99. Jadi semua jangan lupa datang tonton Banglo 99 beramai-ramai. Hai, saya Camilla Natasha. Saya memegang watak Camilla Hanna dalam filem Banglo 99. So, dalam cerita ni ada yang pengalaman yang paling saya tak boleh lupakan. So, korang kena tengok di mana saya kena terjun dalam tasik, berenang-berenang macam tak ada apa, dan korang kena research pasal tasik banding. Tempat tu memang seram. So kalau korang nak tahu apa tasik tu, korang kena lah tengok Banglo 99. So jangan lupa tengok filem Banglo 99 di Pawagam Berdekatan Dengan Anda pada 12 hari bulan 12 Disember ni. Okay?